Selain daripada itu, kerjasama perdagangan akan digalakkan melalui ratifikasi perjanjian perdagangan bebas atau FTA baru seperti dengan izin Regional Comprehensive Economic Partnership atau RCEP. Kerajaan mahu melihat sektor swasta kembali memainkan peranan lebih besar bagi membantu negara memacu pertumbuhan ekonomi. Sehubungan dengan itu, saya memberi jaminan bahawa kerajaan akan mengurangkan kerenah birokrasi, menyediakan infrastruktur yang berkualiti dan berdaya harap, memperkukuh ekosistem bagi menyokong pelaburan swasta dan membangunkan tenaga kerja mahir. Dengan terlaksananya beberapa perancangan ini, saya percaya kita akan dapat mencapai sasaran pertumbuhan purata sektor perkhidmatan sebanyak 5.2%, pembuatan 5.7%, pertanian 3.8%, perlombongan dan pengkuarian 2.6%, serta pembinaan 4.2% dalam tempoh RMK 12. Sektor pelancongan yang paling terjejas berikutan pandemik dijangka akan pulih dengan sasaran pertumbuhan 3.8%. PMKS pula dijangka dapat menyumbang sebanyak 45% kepada KDNK dan 25% daripada jumlah ekspor pada tahun 2025.